ianya kembali kepada persoalan pentakrifan mengajar agama Islam itu dengan cara yang lebih jelas dan lebih tepat supaya undang-undang yang seperti ini tidak boleh disalahgunakan dan tidak terhasil daripadanya kezaliman. 他也表明自己当时只是在分享巴勒斯坦加沙的经历，没有违例传教，因此他会提出上诉。 Pada hari ini kita akan bayar dulu yang denda sebanyak RM2,900 itu dan selepas itu kita akan buat payuan ke atas keputusan yang telah. 根据联邦宪法第48条文，任何触犯刑事罪并判监超过一年或罚款超过2000令吉的国会议员将丧失国会议员资格。这也意味着，一旦卡利沙漠上诉失败，就会失去国会议员的资格。